بسم الله الرحمن الرحيم أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إف إم Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya bil Arabiyyah, Puan Muna Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Mohd Rushdi Alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya Allah. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang telah berlaku, iaitu fi'il madhi. Perkataan tersebut ialah rafaqa. Rafaqa. Rafaqa maknanya dia telah mengiringi atau menemani. Perkataan rafaqa akan bertukar kepada rafaqtu. Rafaqtu maknanya saya telah mengiringi. Dan ia akan bertukar kepada rafaqta. Rafaqta maknanya awak lelaki telah mengiringi. Dan ia akan bertukar kepada rafaqti. Rafaqti awak perempuan telah mengiringi. Saya akan menggunakan ketiga-tiga perkataan tersebut. Rafaqtu, saya telah mengiringi. Rafaqta, awak lelaki telah mengiringi. Rafaqti, awak perempuan telah mengiringi. Saya akan menggunakan soalan daripada perkataan hal. Ma makna hal ya Yusra? Nah, saya akan menggunakan soalan ini kepada Kamal. Hal rafaqta? Ma maknahu ya Kamal? Adakah engkau telah mengiringi? Abawaika. Ma makna abawaika? Kedua ibu bapa engkau. Inda as-safar. Ma makna inda as-safar? Ketika bermusafir. Ila Makkah. Ma maknahu? Ke Makkah. Naam. As'aluka ya Kamal, hal rafaqta abawaika inda as-safar ila Makkah ya Kamal? Naam ya Ustaz, rafaqtu abawayya inda as-safar ila Makkah. Ma makna rafaqtu? Aku telah mengiringi. Abawayya, kedua ibu bapaku. Naam. Maratan ukhra as'aluka ya Kamal, hal rafaqta abawayka inda as-safar ila Makkah ya Kamal? Naam ya Ustaz, rafaqtu abawayya inda as-safar ila Makkah. Wa anti ya Yusra, hal rafaqti ma ma'nahu? Adakah engkau telah mengiringi? Abawayki, ma makna abawayki? Kedua ibu bapa engkau. Inda as-safar, ma makna inda as-safar? Ketika bermusafir. Naam. As'aluki ya Yusra, hal raqti abawayki inda as-safar ila Makkah ya Yusra? La ya Ustaz, ma rafaqtu abawayya inda as-safar ila Makkah. Ma makna ma rafaqtu? Aku tidak mengiringi abawayya kedua ibu bapaku. Nah, as'aluki maratan ukhra ya Yusra,
هل رافقت أبويك عند السفر إلى مكة؟ لا يا أستاذ، ما رافقت أبوي عند السفر إلى مكة. جيدة. Kemudian saya menggunakan soalan daripada perkataan limadha. Ma makna limadha ya Kamal? Mengapakah? Limadha rafaqta huma? Ma makna rafaqta? Engkau telah mengiringi huma, mereka berdua. As'aluka ya Kamal, limadha rafaqta huma? Rafaqtuhuma liusa'idahuma inda ada'il hajji. Ma makna rafaqtuhuma? Aku telah mengiringi mereka berdua. Liusa'idahuma, ma makna li? Untuk. Usa'ida, aku membantu. Huma, mereka berdua. Inda, ketika. Ada'il hajji, ma makna ada'i? Menunaikan. Al-hajji, hajji. Naam. Maratan ukhra, as'aluka ya Kamal, limadha rafaqtahuma ya Kamal? Rafaqtuhuma liusa'idahuma inda ada'il hajji. وأنت يا يسرى لماذا ما رافقتهما؟ ما معنى لماذا؟ Mengapakah؟ ما رافقت؟ Engkau tidak mengiringi هما؟ Kedua mereka. نعم. أسألك يا يسرى لماذا ما رافقتهما يا يسرى؟ ما رافقتهما لأن أخي الكبير سافر معهما. ما معنى لأن؟ كرانا أخي أبان. أخي الكبير ما معناه؟ أبان سي. نعم. سافر، ما معنى سافر؟ بالمسافر. معهما، bersama kedua mereka. مرة أخرى أسألك يا يسرى لماذا ما رافقتهما يا يسرى؟ ما رافقتهما لأن أخي الكبير سافر معهما. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan kam. Ma makna kam ya Kamal? Berapakah? Kam marratan, ma maknahu? Berapa kalikah? Naam. Rafaqta, ma makna rafaqta? Engkau telah mengiringi abawaika, kedua ibu bapa engkau. Indas safar, ma makna indas safar? Ketika bermusafir. Naam. As'aluka ya Kamal, kam marratan rafaqta abawaika inda as-safar? Rafaqtuhuma inda as-safar marratin kathira. Ma makna marratin kathira? Banyak kali. Naam. Marratan ukhra, kam marratan rafaqta abawaika inda as-safar ya Kamal? رافقتهما عند السفر مرات كثيرة. وأنت يا يسرى كم مرة رافقت؟ ما معنى كم مرة؟ Berapa kalika رافقت أبويك؟ ما معناه؟ Engkau telah mengiringi kedua ibu bapa engkau. نعم. أسألك يا يسرى كم مرة رافقت أبويك عند السفر؟ رافقتهما في كل مرة.
إلا عند السفر إلى مكة. ما معنى رافقتهما؟ Aku telah mengiringi kedua mereka في كل مرة pada setiap kali. إلا ما معنى إلا؟ Melainkan عند السفر إلى مكة ketika bermusafir ke Mekah. نعم مرة أخرى أسألك يا كم مرة رافقت أبويك عند السفر يا يسرى؟ رافقتهما في كل مرة إلا عند السفر إلى مكة. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج ونترككم في رعاية الله تعالى وإلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب الباسعة يوم عليكم.